Yang lama dikelek, yang baru didukung. Inilah peribahasa yang sangat sesuai untuk kami gambarkan akan kecantikan sebuah perkampungan Sarawak yang jarang diceritakan, tetapi memiliki keunikannya tersendiri yang perlu kita pelihara bersama. Inilah dia, Nanga Kesit. Ini adalah Port Healing Kebangsaan di negeri Sarawak. Okay, selamat pagi semua. Okay, jadi inilah dia rumah panjang yang kita orang menginap, tidur. Teringat kalau macam kampung-kampung saya pergi rumah bapak saudara saya ke pakcik saudara. So tu dia. Selamat pagi. Okay, pagi ni punya aktiviti kita akan jalan-jalan dengan bot dulu. Kita nak merasa naik bot dan get the feel macam mana kehidupan orang Iban kat sini. Saya dah rasa excited dah. Kita travel untuk kita menyelami. Bukan nak selesa, nak luxury, itu bukan travel. Itu melancong. So bila traveler, dia kita betul-betul get connected untuk kita mempelajari, menghayati, melihat bagaimana dunia ataupun budaya-budaya orang lain, bangsa-bangsa lain. Agar kita mampu melihat dunia ini dengan perspektif yang lebih meluas, tidak jumut, tidak rigid. So itulah target kami bila kita buat konten, kita nak tengok. Dan ini juga adalah sebenarnya pendidikan ataupun exposure kepada anak-anak kami di Rumah Pengasih Warga Prihatin sekali. Maknanya kalau korang tonton video ini, korang support juga kepada anak-anak kami untuk, orang kata, memberi motivasi kepada kami untuk terus berkarya, untuk create konten-konten untuk anda dan juga anak-anak kami. Okay, ini bahagian dapur belakang dia, rumah tuai rumah. Ada tanam pokok-pokok macam ni. Okay, kalau dikatakan tadi tu, dahulunya rumah mereka ini pada asalnya bawah ni ada dibela binatang-binatang lah. Tapi sekarang ni dah tak ada since binatang tu kena penyakit. So mereka dah asingkan dan kurungkan di tempat yang lain lah. Jadi that's why tidak ada lagi budaya seperti dahulu. So itu antara yang telah berubah lah. Rumah ini pun dah boleh diakses dengan jalan raya, hanya perlu parking dan merentas jambatan saja. So itu pun dah kira 10 tahun lebih dah. Jalan sudah siap. Jadi memudahkan untuk kita sampai ke Nanga Kesit. Kalau dulu SN dia pernah sampai sebelum ini. Memang akses dia by boat daripada Lubung Subong tu. Kali ini tidak lagi. Berbeza dah. Daripada jalan raya besar tu dah masuk simpang Nanga Kesit, masuk ke dalam. Ini kira kita boleh kata kampung rumah panjang Iban terakhir lah. Ya. Tak ada lagi rumah panjang macam ni. Tak ada lagi ya? Semua rumah batu. Oh, semua rumah batu dah? Ya, ini macam masih rumah kayu. Satu-satunya lah yang tinggal. Sini yang masih lagi... Ya, masih lagi terima pelancong. Oh. Ini kampung ni. Ya. Kalau mengikut dari nini moyang saya dulu yang di sini lebih 100 tahun lah. 100 tahun. Saya punya kakek itu 100 tahun, 105 tahun umurnya. Apa ini adalah bapa kepada tuai rumah. Tuai rumah sekarang ni berada dekat Kuching. Jadi inilah ada kawasan dalam rumah mereka. Okey, ini adalah bahagian ruai rumah. Tetamu datang di sini dulu. Ya. Apa ini meeting apapun, mesyuarat sana atau sana. Okay, kalau tengok kat sini, ini Sambun ni. Sambun. Oh, inilah dia. Rumah panjang. Oh, inilah dia. Rumah yang kami menginap ni adalah rumah Sambun A.K. Joseph. Oh, ini carta organisasi JKKK dia. Okey, sekarang ni Apai sedang bawa kita untuk menuju ke driver boat. Shooting. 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 Tengok, ini semua original. Masih lagi kekal utuh sampai hari ni. Ni satu-satunya rumah panjang asli, asal yang masih lagi kekal dalam rupa yang asal
selepas ratusan tahun. Ini Ustaz Syokir kata jatuh dia takut jatuh. Tapi ini jangan risau, ini kayu belian. Jangan takut, berwaspada. Guys, yakin guys, hidup di sini kayu tahan lasak ratusan tahun punya. Ratusan tahun ni. Ratusan tahun punya kayu. Apa-apa yang mau di sungai sana kamu Cakap buat saja. Cakap saja. Okey, terima mau kasih. itu, mau ini, mau itu ini. Okey. Itu sudah hari kamu berdua tu. Umur Apa 80. 80 tahun jaga makan tak? Jaga. Jaga. Bisa minum, tidak merokok, tidak minum, tidak apa-apa. Oh ya. Dia makan nasi sama saya. Tapi body apa yang steady ya? Macam Ini apa ini? Orang yang paling tua sekali di sini. Yalah, saya yang boleh Sekarang? Ini paling tua sekali. Tiada orang lagi. Yang paling tua sebelum ni umur 92 tahun. ya. Tapi sudah meninggal dunia. Uncle Apai. One good thing kan bila kita bersama dengan orang-orang Iban, orang Bidayuh ni, orang Sarawak ni terutamanya, semuanya friendly. Memang kita in love lah. That's why no wonder Lush tu, Mr. Lush daripada Norway tu, kenapa dia stay sini? Kerana keramahan, ramah tamah dan juga how friendly they are. Sebenarnya memang dah ramai dah yang Islam sebenarnya. Tapi kita saja yang tidak dapat maklumat sebegini kerana kebanyakan waktu kita hanya dapat sedikit saja info-info berkaitan dengan masyarakat Iban di Nangakesit. Kayu belian menjadi kayu pilihan dalam pembinaan rumah panjang orang Iban di sini. Kami yakin bukan itu saja. Kayu yang berkualiti ini juga digunakan sebagai tiang asas dalam pembinaan rumah atas air masyarakat tempatan di Sarawak kerana ketahanannya yang tidak diragui. Okay, sekarang ni kita nak menuju ke arah bot untuk kita nak get experience. Kalau dulu akses ke sini hanya dengan menggunakan bot daripada Lubong Subong tu, dan kemudian dia akan sampai ke sini lah. Lebih kurang dalam 2 jam perjalanan. Okay, kita kena faham sungai dan Sarawak adalah dua sahabat baik. Kita tidak boleh pisahkan mereka. Kita kena rasa bersyukur, kita kena rasa beruntung kerana kita menggunakan mode of transport yang digunakan oleh orang-orang asal yang tinggal di negeri Sarawak ni. Semalam kita pergi ke Sungai Semadang. Air dia agak berwarna coklat, tapi air di sini boleh nampak jernih, nampak sampai ke dasar dia. Okay, kalau daripada hulu tu adalah Sungai Lemanak dan yang ke kanannya adalah Sungai Sid. Naik bot ni mengingatkan saya experience di Taman Negara Pahang. Lebih kurang bot panjang atas sungai. Ini perahu tradisi masyarakat Iban di sini yang mereka gunakan sebagai transportation utama. Dalam masa yang sama, inilah alat untuk mereka gunakan untuk mereka memburu binatang, menangkap ikan. Mereka gunakan sebagai sumber pendapatan mereka di sini. Sebab sungai cetek, so kena tolak. Jadi memang kena ada 2 guide depan dan belakang. Seorang jaga enjin, seorang lagi jaga laluan, tongkat. Boleh juga. Sejak bila pandai cakap Sarawak ni? Sejak beberapa hari. Ui, jernih air dia. Dia kalau ramai-ramai turis, paling ramai berapa orang? Sampai berapa buah bot, kita cukup bot ambil orang dulu, panggil orang. Oh, Sampai lebih 20 bot. 20 bot dulu? Lebih selalu anak. Kalau datang ramai-ramai itu. Sekarang ni kita berada dekat kawasan pesisiran ni. So dikatakan ni adalah lokasi rumah turis dulu, dah tak ada dah sekarang. Dan juga ini adalah tempat kalau let's say turis datang kat sini untuk bermandi-manda. So sekarang ni air sedang cetek. Jadi that's why tadi tu kita kena kadang-kadang kena tongkah jugalah dengan buluh macam dekat Taman Negara lah kalau cetek.
Okay, maklumat daripada Pak Cik tadi mengatakan yang banyak aktiviti-aktiviti yang kita boleh buat sepanjang perjalanan. Bukan sekadar kita naik perahu saja, tapi dalam masa yang sama kita boleh menggunakan perkhidmatan Pak Cik untuk masak ayam, ikan bakar, apa semua tu boleh kita buat aktiviti-aktiviti ni di sepanjang laluan sungai ni. Dan jungle trekking juga boleh kita buat kalau kita berhajat untuk naik ke dalam hutan ni dalam 2 jam, 3 jam perjalanan. Dan ada banyak aktiviti-aktiviti yang boleh diatur dan disusun sepanjang perjalanan masuk ke dalam jungle trekking nanti. Kalau datang sini, kita bukan sekadar nak menikmati alam semula jadi saja, tapi bagaimana kita nak menghayati kehidupan orang Iban yang hidup di atas kawasan perairan sungai, rumah panjangnya yang unik dan juga budaya, cara hidup yang menjadikan masyarakat Iban ini satu etnik yang wajar untuk kita kenali sejarah dan tradisi mereka. Menikmati dan menghayati kejernihan dan sejuknya air sungai Sarawak sambil bertemankan alamnya yang hijau membuatkan kami merasakan Sarawak ni memang benar-benar bertaraf dunia. Kita dapati banyak pot-pot healing yang ada di sekitar kawasan sungai Nanga Kesit ni. Ni Sungai Kesit, dan banyak rumah-rumah orang asli yang tinggal tidak jauh daripada perkampungan yang besar daripada Nanga Kesit dan Nanga Kesit Hulu. Ini kawasan dia. So kalau perkampungan Nanga Kesit ini yang paling hujung ke apa? Ada? Oh banyak. Ini sana hujung mana? Banyak lagi? Oh banyak, rumah panjang sana. Oh, tapi rumah panjang Iban yang macam kayu itu hanya ini saja tinggal? Ini saja sama orang turis dulu tu. Oh, dia orang turis tu. Itu saja. Kalau sudah macam Lubuk Subung, mana itu tidak mau lagi itu turis naik. Oh, sana semua sudah batu? Sudah batu semua ulu sana. Pasal itu jalan balak punya orang pakai itu. Mana tidak ada pakai buat lagi. Tinggal orang tu saja pakai buat tadi. Ya dah. Okay. Pakai jalan balak dan orang pakai itu balak punya jalan. Uncle beritahu hanya dia seorang je yang tinggal bot yang ada kat sini yang boleh digunakan. Kalau tak dia akan panggil member-member lah, kawan-kawan Yalah, kawan dulu daripada hulu. Itu dia tidak terima lah pasal kurang bot bah, bukan apa. Oh, pasal sudah jual semua bot, pasal sudah turis tidak ada, orang jual semua ini motor ini. Jual lah, jual murah saja lah asal orang beli. Tidak ada juga orang pakai itu. Betul? Ya, benar. Masyarakat di Nanga Kesit ini sedikit sebanyak terkesan dengan wabak COVID sebelum ini. Mereka terpaksa menjual bot yang ada untuk digunakan bagi kelangsungan kehidupan mereka di sini. Dan amat wajar jika ia dipelihara dan dinaikkan taraf dari segi infrastruktur dan kemudahan asas bagi pelancong yang ingin menikmati budaya masyarakat Nanga Kesit. Secara tidak langsung, ia mampu membantu ekonomi masyarakat di sini. Betul lah. Korang tak dapat lah benda ni kalau kata korang pergi dekat sungai lain kan. Sungai Kelang ke, Sungai Gombak ke, tak ada benda ni. Nak datang ke sini saja, Sungai Kesit atau ke Lemanak, baru korang akan dapat experience yang worth baloi sangat. Benda ni ada di Malaysia guys. Okay, one good thing about Sarawakian, orang-orang Sarawak ke, Iban ke, Bidayuh ke, kalau kita collaborate dengan dia kan, kita kerjasama dengan dia, kita ambil dia sebagai provider boat ke apa ke, dia akan bagi yang the best tau. Dia akan beritahu, sini lawa lagi, lawa. Nampak? Maknanya dia betul-betul committed dengan kerja dia. Which is a good thing lah, which is a good attitude yang dia tunjukkan, integrity dia. Mantap. Alhamdulillah kita selesai aktiviti pagi ni dengan menggunakan perahu yang sebenarnya adalah satu tradisi orang-orang di sini menggunakan perahu sebagai transportation mereka, dan experience ni sebenarnya sudah tidak ada, barang rare sebenarnya kat sini kerana main transportation sudah berpindah kepada
kereta dan juga kenderaan-kenderaan menggunakan laluan jalan raya. Jadi bila sungai ni dah kosong, dia sudah pun menjadi satu laluan yang unik, cantik, indah untuk dinikmati oleh pelancong-pelancong, turis ataupun traveller yang nak menikmati bumi Sarawak ini dalam bentuk sebelum jadi natural untouchable. Kena datang. Pada pandangan saya lah secara peribadi, kalau kita datang ke sini, kita kena meraihkan penduduk-penduduk kampung ni dalam bentuk yang harmoni. Mereka duduk jauh, mereka duduk di pedalaman dan pastinya pendapatan mereka bergantung kepada berapa ramai pelancong-pelancong yang datang ke sini. Jadi kita sebagai orang yang datang untuk menikmati khazanah alam yang ada di sini, sewajarnya kita timbal balik. Mereka memberikan perkhidmatan yang terbaik untuk memastikan kita dapat experience yang worth, berbaloi untuk kita bawa pulang. Okay, ini saya jumpa buah rare. Sebenarnya dah lama dah kita tak jumpa buah ni. Besar ni, ya Allah Akbar. Dulu saya kecil-kecil, saya selalu makan. Ini dah boleh kutip, dah boleh simpan dekat dalam beras. Buah nona? Ni dah buah nona. Saya agak kampung juga lah tahu. Sebab dulu dekat Felda Jempol ke rumah bapak saudara, selalu dapat makan buah nona ni. Best. Rian Tuan. Oh, Rian Tuan. Rian Tuan bilang sini. Kalau mau rasa satu boleh kah? Boleh. Ya. Tidak ada dia makan tu. Ambil tak? Bagi tak? Ini ada kuning ni. Ini dah masak ni. Nampak ni. Ni sebab tu saya kata buah ni dah masak. Okey, terima kasih. Ini Rian apa nama? Rian Tuan. Ini dia. Kalau dia nak makan kulat bagus, tapi kena makan kulat itu. Oh. Macam itu tau, kulat makan. Betul. Sudah lama kot tak ambil. Ini kalau dibiarkan di atas pokok, dia akan berbusuk dan berkulat. Jadi biarlah kita ambil. Ini namanya buah tangan. Dia kopek macam mana Uncle? Kopek terus? Oh, buka ni, tekan ni. Tekan lah. Oh, dia dah boleh makan ya? Lalu terus makan lah. Kalau dia tidak makan kulat, bagus dia. Ush, macam durian Belanda lah kan? Macam tu lah dia nak. Tapi ni lain gay. Eh. Itulah Rian Tuan diorang bilang. Aku tidak tahu dari mana dapat ini. Oh, saya ingat kata ni nona. Bukan lah. Tapi betul nona lah. Betul. Betul lah Zack. Betul nona, betul. Bau pun sama. Betul. Ada bijak hitam. Sama-sama nona. Okey. Ini Ustaz Syauqi ni kalau dia pantang nampak pokok, dia jumpa pokok ni memanjat kerja dia. Kalau kat kebun kita orang tu ada petai ke, jering ke, inilah kaki dia. Ya Allah. Saya sebenarnya nak cakap apa tau. Kalau korang datang sini, ni antara experience yang sebenarnya korang boleh dapat. Rasanya kita just minta izin saja. Rasa orang kat sini semua okey untuk bagi kita rasa. Dia pun bangga dan suka kalau kita dapat makan benda macam ni. Daripada tu biar. Ui, mewah tu. Ni saya ambil dulu lah. Saya singgah kat AA. Betul lah, memang nona. Tengok tu. Teringat lah zaman kecil-kecil. Okay, thank you Uncle lah. Terima kasih. Bolehlah kata manis, hampir-hampir nak manis. Ni kalau peram sikit lagi, warna dia pink, memang sedap. AA pula. Bismillahirrahmanirrahim. Dia berlemak tu yang best tu. Dah lama tak rasa buah nona ni. Dulu dekat kampung-kampung ni dapat. Tak banyak kan? Kat kedai pun tak ada kan? Jarang lah nak jumpa benda ni. Barang rare. Asal budak-budak zaman sekarang pun dah tak kenal lah buah nona. Betul. Yang dia tahu tengok hari Ahad pukul 11 pagi. Tiba. Okey, sekarang ni kami berada di jabatan gantung yang menghubungkan di antara tempat parking dan juga perkampungan Nangah Kesit. So inilah laluan daripada dahulu lagi. Jabatan ini yang digunakan oleh penduduk di sini dan juga turis yang ingin sampai ke sini selain daripada menggunakan bot. Kami sampai sini semalam, waktu malam, gelap gulita. Jadi kita memang tak tahu apa yang ada kat sini. Cuma tahu ada jambatan je. Tapi once dah dapat cahaya matahari, Masya Allah, Subhanallah. Cuba kita bayangkan waktu tak ada transportation, kenderaan-kenderaan atas jalan raya. Main transportation hanyalah menggunakan sampan panjang ni. Perahu panjang ni hanya digunakan untuk aktiviti pelancongan, turis. Yang mana kalau kata mereka nak memancing pun, nak menjala pun, sebenarnya untuk kita turis kita tak dibenarkan. Kita kena membeli bahan-bahan, makanan-makanan asas. Kalau kita nak tinggal di sini, kita kena bawa datang sendiri dan masak di sini. Ataupun mereka yang masakkan untuk kita. Walaupun mereka ni adalah daripada kaum Iban, tapi sebenarnya mereka menghormati agama Islam. Jadi jangan risau, mereka tahu
yang mana yang halal, yang mana yang haram. Jadi untuk masakan-masakan, mereka akan pastikan masakan untuk kita adalah masakan yang berasaskan yang halal. Ini adalah pot healing kebangsaan di negeri Sarawak. Siapa sangka di sebalik rimbunan hutan dan air sungai yang tenang tersembunyi sebuah permata budaya, perkampungan kaum Iban yang memukau di negeri Sarawak, menjadikan kami berbangga negara kita masih menyimpan satu tradisi kaum dan budaya yang dikagumi dunia. Yang mengikut sejarah daripada penceritaan orang-orang kampung di sini, even pengalaman SN sendiri yang pernah datang ke Nanga Kesit, dikongsikan yang di bawah rumah-rumah ini, tiang-tiang yang tinggi ni sebenarnya adalah salah satu daripada tempat mereka pelihara khinzir ataupun babi yang menjadi sumber makanan kepada orang-orang Iban. Dan rumah di sini tidak banyak, ada 21 buah rumah yang bersambung. Semua rumah-rumumah ni, daripada ujung sana tu, 21 buah rumah ni adalah tempat di mana mereka menjadi satu komuniti yang saling bergantung kepada sumber makanan utama mereka adalah khinzir. Itu daging yang mereka dapat daripada rumah mereka sendiri. Jadi bayangkan kalau dulu orangnya duduk di atas tapi babinya di bawah dan dijaga. Jadi kadang-kadang orang kita lah geli sikit. Sebab apa? Sebab bila datang pengunjung duduk di atas, nampak haiwan tu berjalan apa semua tu, jadi kata geli geleman lah kan. Banding kalau kata sekarang ni keadaan lebih baik dan berbeza. Okey, sekarang ni kita berada dekat bahagian depan rumah Iban ni. Ada budak-budak ni. Agak friendly juga dia. Bukan main suka lagi bila dapat jumpa kamera. Boleh kenal tak? Boleh kenal tak? Siapa nama? Siapa nama ni? Cuba kenalkan nama. Malu. Okay, dia orang pemalu. Terus hilang. Terus hilang, tak jumpa. Orang Allah, budak-budak ni lari. Sebenarnya sangat menarik. Lokasi Nanga Kesit ni adalah hampir dengan sempadan Kalimantan. Jadi anak-anak di sini lebih fasih berbahasa Indonesia dan juga menyanyikan lagu-lagu popular daripada Indonesia. Bergaya, cukup bergaya, kinkia, berbaju semua, tambah gambar. Iya cukup sih. Sudah. Andai nyanyinya semua. Dan kita kena tahu kemudahan asas komuniti seperti sekolah, klinik dan kedai dah boleh ditemukan kalau kita jalan datang ke sini melalui rangkaian jalan perhubungan yang dibangunkan oleh kerajaan dari semasa ke semasa lah. Kemudahan kat sini, kemudahan asasnya boleh kita nampak sebenarnya hidup di kawasan ini. Dan kehidupan waris pahlawan pembenggal kepara sekarang pun adalah seperti masyarakat etnik yang lain. Jadi mana yang boleh tinggal di rumah panjang, mereka menguruskan ekonomi secara diri yang dalam bentuk bercucuk tanam, menternak haiwan dan ada yang menjual hasil hutan. Jadi, untuk yang dah berkeluarga, mungkin ada yang berhijrah ke Pekan dan bandar, yang dapatkan kerja dan mulakan hidup yang baru. Jadi kalau kita tengok di sini, ramai anak-anak yang sudah berjaya di kalangan anak-anak Iban di sini. Mereka bersekolah hingga ke universiti dan ada yang hari ini sudah berkhidmat kepada masyarakat, untuk masyarakat dan juga untuk negara. Jadi bolehlah kita katakan yang masa depan etnik istimewa ini terletak dalam tangan anak-anak mereka yang sudah didedahkan dengan kemajuan dan pendidikan. Rumah panjang ini dia menyimpan sejarah keturunan pemenggal kepala yang digeruni, iaitu komuniti Iban. Tapi hari ini
dia lebih dikenali sebagai kaum yang mesra dalam memberikan layanan kepada pengunjung-pengunjung ke rumah panjang ini. Dia dah berbeza dah dulu. Kalau dulu tempat ni digeruni, ditakuti. Boleh kita bayangkan macam mana ruai yang panjang ni. Di sini saja ada 21 buah rumah sepanjang ni. Tapi kalau kita datang suatu ketika dulu, laluan ruai-ruai ini dipenuhi dengan gugusan-gugusan kepala-kepala tengkorak yang menjadi sebahagian daripada kisah cerita tentang kaum Iban. Okey, ini adalah bahagian ruai. Let's say kalau nanti ada persembahan di hadapan rumah, tuan rumah. Ini adalah instrumen muzik diorang iaitu gong. So apa yang bagi tahu kalau dulu masyarakatnya di bahagian ruai inilah tempat diorang akan ada macam pot-pot, diorang akan duduk bersosial, berborak antara satu sama lain. Tapi berbeza dengan sekarang, lebih kepada duduk di dalam rumah. Apa yang kata? Tetapi kalau ada tetamu, mereka akan keluar juga untuk sebagai satu simbolik kepada menghormati tetamu yang datang itu. Apa salah aku cakap macam orang Sarawak ni? Duduk dekat kampung macam ni macam biasalah, memang sangat menenangkan. Kalau tengok dekat sini pun hanya ada Ustaz Syoki seorang je kat sini. Tak ramai dah. Ayah. Dan rata-ratanya Orang Iban terakhir ini. Ya. Tapi macam Indon ni. Terakhir. Sebab dekat dengan Kalimantan. Bahasanya sudah campur. Oh gitu ya. Hebat kamu. Kita sudah lama kami buat kerja-kerja kampung sini. Ya, kerja di mana? Tourism Malaysia ya? Kerja di tourism Malaysia. Kadang-kadang tourism Singapura. Kadang-kadang ada juga Switzerland. Sombong amat. Jauh pak. Wah, berat kamu. Pandai borak itu orang. Sekarang ni kita sedang menunggu, mereka sedang buat preparation ataupun persediaan untuk membuat persembahan tarian ngajat. Jadi kalau korang nak tahu, tarian ngajat ni selalunya dimainkan ketika mana pertama, ketika nak menjambut kepulangan pahlawan-pahlawan Iban yang pulang berperang, satu. Yang kedua adalah untuk menyambut Hari Gawai. So itu Hari Gawai macam biasalah untuk hari menuai hasil. Jadi kepulangan pahlawan tadi itu akan disambut dengan sambutan gawai yang dipanggil sebagai Gawai Kenyalang. So itu dia keunikan dia. Tarian ngajat, tarian tradisional kaum Iban, dihidupkan kembali di panggung perkampungan Nangas Kesit. Wanita-wanita berpakaian adat lenggok tubuh mereka seperti burung enggang, menciptakan gerakan yang anggun dan penuh makna. Setiap gerakan tangan dan kaki memiliki erti tersendiri, menceritakan kisah tentang kehidupan, keberanian dan keharmonian masyarakat Iban. Tarian ngajat bukan sekadar seni, tapi juga pewarisan nilai-nilai tradisional yang dijunjung tinggi. Tabuh pula memainkan peranan penting dalam mempertahankan keharmonian hidup dan memanggil semangat leluhur. Gerakan lembut dari tarian bertemu dengan dentuman irama tabuh, menciptakan pertunjukan yang memukau dan syarat dengan makna. Apa punya harapan sama ini rumah panjang? Yang saya punya harapan ada juga mengikut meetingan sama orang. Itu mau menarik orang pelancong datang lah. Itu karena itu ekonomi rumah panjang. Kalau ada hasil apa-apa bersama sedikit sama sedikit macam itu ya tujuan saya, harapan saya. Buat activity itu memang banyak. Kalau banyak orang datang macam dulu orang pelancong, memang tidak kaya lah, tapi untuk makanan cukup lah. Kalau kerja itu lain cerita itu. Yang di sini kita berkumpul sama dia orang, itulah tujuan kita lah. Supaya kemudahan itu rumah panjang itu ada hasil sikit-sikit lah. Oh, faham. Macam ni, apa yang seorang kata, ini baru, lepas tu ramai-ramai sebut rare, boleh? Okey. Okey. Rare. Rare.
Ini baru ramai-ramai re. Ya. Lepas tu ramai-ramai macam ni. Macam ni. Macam ni. Ini Ini macam baru ramai-ramai ore. 1, 2, 3. Ini baru re. Hai. Okey, kita ingin ucapkan terima kasih kepada semua ya. Anak-anak semua, ibu-ibu, bapa-bapa semua. Afai sekali. Kalau ngikut kamu mau ngajat badan sini dengan musik, kamu dua mengajat. tak apa. Nanti muntah itu orang. Muntah. Itu sama itu perempuan, Bang. Ya. Oh, tak apa, nanti tak balik nanti dia nanti. Nanti bini kasih parang. Tidak, itu hiburan rumah panjang tinggal. Ada. Terima kasih. Ini baru ore. Ucapkan terima kasih kepada Apai dan semua keluarga di sinilah di Nangah Kesit. Terima kasih ya. InsyaAllah nanti kalau kita sudah keluar video kita bagi tahu sama tuan rumah. Ya. Maafkan tuan rumah itu belum datang. Tak apa. Keluar kampung belum datang. Okey. Kita pulang. So kita keluar ikut pintu belakang. Lagi dekat untuk ke sana. Okey, terima kasih Apai ya. Bye. Jumpa lagi. Okey, jumpa lagi Apai. Okey, itulah dia pengalaman kami berada di rumah panjang orang Iban di Nangah Kesit. Macam mana Ustaz? Okey, pengalaman yang worth berbaloi untuk kita datang dan belajar cara hidup mereka. Ya. Dan yang paling penting sekali untuk datang ke sini, kita kena tahu 3 benda. Accessibility dia. Kita kena memandu sendiri. Ya. Dan jangan risau, jalan raya sangat elok, sangat cantik. Kemudahan asal semua dah ada. Baru lagi Yes, baru lagi. 10 tahun lagi baru dia. Ya. Dari segi kebersihan saya boleh katakan 4 lah saya bagi. 4. Ya. Kita letakkan 4 bukan kerana kita kata dia tak bersih, tapi sebenarnya disiplin sajalah yang kita perlu tambah baik. Ya. Dan kita sendiri yang datang ke sini jangan kita buat sampah. Ya, betul. Itu yang penting. Sebab kita datang tempat orang, kita bertamu dan mereka sambut kita dengan baik. Cuma mungkin budaya mereka saja yang masih lagi kekal begitu. Betul. Dan dari segi kecantikan saya boleh bagikan 4.5. Macam mana Ustaz pula? Saya sebenarnya saya suka nature yang asal. Tidak ada perubahan, cantik, bersihnya. Even rumah dia. Rumah dia tu yang penting sekali. Dalam dia superb, di luarnya saja yang dalam bentuk original. Ya, betul. So itulah dia. Saya rasa keunikan tu terletak pada tradisi yang masih dikekalkan. Kita risau dan kita harap semoga warisan ini tidak hilang di telan zaman dan mampu dikekalkan oleh generasi masyarakat Iban di Nangah Kesit, kerana inilah sebagai satu identiti yang menunjukkan kita punya our own identity, dan itu yang membuatkan orang luar ataupun dunia ingin melihat siapa kita sebenarnya. Untungnya kita ada kepelbagaian etnik ini. Ya. Dan orang luar negara mereka menghargai benda yang ada di sini. Betul. Tapi kita pula tak pernah sampai ke sini, jadi kita jadi orang yang rugi. Betul. So kita boleh jadikan Nangah Kesit ini sebagai salah satu daripada pot healing kebangsaan. Okey, dan ingat dia bertaraf dunia sebab seluruh dunia dah datang sini. Ya. Anda bila pula? Ya, betul. Ya, jom. Kita punya kereta depan tu saja. Okey. Depan tu saja. Dan ini dia Ustaz Syauqi, dan hanya perlu melintas saja, rumah tu belah kiri, rumah panjang dah sampai dah, tak jauh. Senja merayap perlahan menandakan akhir dari pengalaman menakjubkan kami di perkampungan Nangah Kesit. Terima kasih atas keunikan tarian ngajat dan tabuh yang telah menyentuh hati kami. Seterusnya, kami meneruskan perjalanan dari perkampungan Nangah Kesit ke Kuching yang mengambil masa dalam sekitar 3 jam 15 minit sejauh 231 km. Okey guys, kita dah sampai dah dekat airport Kuching. Kita akan bertemu dengan seorang insan ni, sahabat kita ni, iaitu Oppa Gangnam Style. Oppa yang baru balik daripada Korea. Dia baru layan K-pop tadi. K-pop dia ya. Oh, ngajat saja. So kita layan ngajat saja sama tabuh. Kita tabuh sama. Kita tabuh dia lepas ini. Okey, so kita jumpa dekat airport. Kita naik Air Asia kat sini. Okay, let's go. Okay semua, kami dah ready untuk boarding ke Miri. SN, tunggu kita orang ataupun kita akan tunggu SN.
Okay, jom kita dah sampai dah. Kita menunggu Ehsan dan Abang Rahim from Candid Syndrome dulu dari Brunei dah menunggu kita di Starbucks. Kemudian tim yang paling senior. Tim paling senior. Yang paling senior daripada Candid Syndrome. Jadi dia Bawa apa? kimchi. So kita orang prepare untuk check in penginapan dulu, nak rehat-rehat tapi perut agak lapar kat ni. Kita mungkin siap makan ke macam mana. Okey, jom. Terima kasih kerana menonton. Ikuti kembara kami dalam episod seterusnya memburu air terjun tersembunyi di dalam pedalaman kawasan Long Akah. Terima kasih kerana subscribe dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ini baru Best. Dah. Ada lagi ke rancangan Nona di TV? Ini adalah pot healing kebangsaan di negeri. Ini baru ramai. Okey. Okey. 1, 2, Ini baru ramai. Yes.